Menteri Pertahanan Dato' Sri Shamuddin Tun Hussein mengingatkan semua pihak agar tidak membuat tuduhan melulu berhubung dakwaan kehilangan sebuah kontena dipercayai mengandungi peralatan radar tentera berteknologi tinggi di Pelabuhan Tanjung Pelepas baru-baru ini. Kementerian Pertahanan menyerahkan kepada pihak berkuasa berkaitan bagi menyelesaikan siasatan kerana kes itu ada kaitan dengan jabatan kastam dan kementerian lain. Kalau ada kaitan dengan anggota kita yang terlibat, saya tak pernah melindungi mana-mana mereka yang cuba meletakkan diri mereka melebihi undang-undang yang sudah ada. Saya tak akan protect mereka. Tetapi pada masa yang sama dalam siasatan tu, jangan kita buat tuduhan-tuduhan liar yang melulu. Dato' Sri Hishamuddin mengingatkan semua pihak agar tidak menjejaskan urusan penting dan moral anggota ATM yang mempunyai tugas lebih besar dalam memastikan keselamatan, keamanan, ketenteraman dan kedudukan negara dalam rantau ini terjamin. Beliau yang juga naib Presiden UMNO ditemui media selepas merasmikan mesyuarat perwakilan wanita, pemuda dan puteri UMNO bahagian Ketereh di Kota Baru, Kelantan.